Oke, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini adalah 5 saya sebelum ini. Oke, controller untuk motor, lampu pun boleh. Masalahnya yang ini dah tak bagus guna ini switch ni. Kita ganti kepada yang ini. Oke. Kita cuba tukar. Oke, ambil live. Ini live. Oke. Ini live. Ini tunjukan. Oke. Kita masuk kepada input. Oke. Oke, input, output. Oke, masuk kepada input dua. Yang dua ni. Okay. Ni tak kisah. Ini positif, negatif. Kalau terbalikkan pun tak kisah. Okey. Masukkan. Buat dua cabang yang ni ya. Okay. Okay. Yang ini dekat sini nanti. Okay. Kita perlukan dua kabel. Okay. Pergi ke sini. Ini. Yang ini yang high quality. Rasanya 2.5. Okay. Saya panjang sangat. Biasa, kita coba
kat luar macam ni. Masukkan. Okey, satu lagi. Cara. Okey. Okey, dah siap. Kita cuba buka yang ini. Okey, kita coba tumbuk ini. Yang okey. Kita pasang. Ke live. Kita bendkan dia, bagi dia tegap. Okey. Live. Okey. Neutral.
Okey, dah selesai, kita boleh kunci. Okey, kunci yang ni dulu. Bagi dia kemas. Okey, yang ini bagi dia double tap, cebetai. Cebetai kena ikat supaya dia tak tercabut ini ya. Okey. Okey. Kita kunci. Siap. Okay. Nanti tampal stiker ke apakah, kita letak okay. Okey, dah selesai, kita try. Okey. Kita try kan dia. Grinder. Okay. Okay, kita test. Kita on. Okay, on. Alright. Yang ini off. Sana. Okey. Sekali lagi. Lagi.